Bateri tak ada. Aduh. Push je terus. So, assalamualaikum dan selamat pagi kepada semua motovlogger dan juga bukan motovlogger. Welcome back to my YouTube channel. Kita akan buat satu ride dengan KTM Premium KL. So, macam korang nampak dekat depan ni semua RC200 So, dengan hashtag KTM SPRC. So, kita akan tengok lah. So, hari ni akan ada beberapa motovlogger yang lain lah akan menaiki motor KTM ni. So, yang famous lah. So, nanti kita akan tengok siapa, and then kita akan tengok video on board. Alright. I got this picture in my closet. It's gathering dust right now, and the edges have been folded once or twice. It doesn't look the same no more, 'cause the sun has made it pale. I used to have it hanging on my wall some time ago. A picture of you, a picture of you, a picture of you, a picture of you, a picture of you. So, oi, ada denyut. Wow. Ada cazuan. Okey. Ini yang kau berapa? Tahu? Banyak lagi. Nanti dia berhenti kan? Oh, dia punya rising position quite, orang kata quite menunduk sikit lah. Dia punya rising position ni pada aku okay. Oh. Oh, torque dia lain macam ah. Dia punya torque. Okay geng, aku punya bateri habis tau sini. So aku terpaksa ganti dengan Hero 4. Ada Bateri tak ada. Aduh. So selamat atik ada. Tak dapat tengok layar-layar tadi. Tak dapat tengok guna akhir tadi. Tapi atas ada je, atas ada je. Kita layan. Dia nyari juga nak makan basikal gigi tadi. Berhantu tu. Dia sebab dia blind corner. Kau tengah masuk tiba dia ada 2 ekor kat depan. Tak nak dia kena. So basically kalau korang perasan aku akan start vlog kat sini tau. Sebab apa? Aku punya kamera habis bateri. Okay, so bila aku dah tukar Hero 4, satu benda lagi, SD card tak ada. So aku dah masukkan SD card aku, and then baru kita akan start lah. So cabaran banyak hari ni sebab kita orang dekat Genting Peras. So about belas juga motor RC. So banyak macam a lot of vlogger lah ada kat sini. Okay, so kita akan tengok apa video kita Apa yang awak nak tanya saya? okay. Macam ni pengalaman saya daripada KL sampai ke sini adalah mantap. Tak tu Suspension okey. Kan? Dia ada agak lembut sikit. Layar pun okey. layan corner dia okey kan. Dia punya kalau kita kat gear diri, okay.
Yeah. Push je terus. Kipas. So, motor keadaan baik, semua baik. Okay, lepas JBJ. KTM. Mula KTM. Sebab dia ada yang dia seorang guru dia tak boleh buat yang sangat. Bagus dari situ. Behave. Nanti anak-anak murid tanya, cikgu pun sama berupin. Dah susah. Oh, jadi yang baik. Okay guys, so dah ni Azwan, Iman. Sedap? Macam? Tahu kan? Jumpa ni. Mana-mana tu? Kau ni pernah istimewa, tempat lain tak jumpa. Oh, ini only in this place. So, kita makan light. So, sana ada satu meja lagi, turun karaoke semua dah. So, semua dah ambil makanan. So, kita nak makan je dulu. Nanti baru kita sambung. Allah. So, semua dah selamat sampai. Okay. So, alhamdulillah semua selamat sampai lah. So, ya. Yeah. Jumpa dekat yang sini. Tapi aku sampai dulu, apa cerita? You try your best to hold up, but I see you giving in. You know that we shouldn't keep it up like this. We hurt each other's feelings on and on.